Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Rabbil wa Bihi Nasta'in. Yang berhormat, Tuan Petua. Saya ingin mengucapkan nyundung kasih di atas cita ku yang betul terang. Menegur pentadbiran yang lemah, yang gagal, khususnya mencegah kemungkaran قال سأل الرشوة في منبره قال من قريتها سبحان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد الأمين خيرا جعل له وزير صدق وخير إن نسي ذكره وإن ذكر عانه وإذا أراد غير ذلك جعله وزير شر وكذب إن نسي لم ذكره وإن ذكر لم إنه Kalau Allah menghendaki seorang raja itu baik, dia jadikan menteri penasihat yang ada sebelahnya, menteri yang baik, yang benar. Kalau raja itu lupa, dia beri ingat. Raja itu sedar, dia tolongnya. Kalau Allah hendak buruk kepada raja itu, dia jadikan menteri penasihat sebelahnya yang buruk, yang bohong. Kalau raja itu ingat, tak ditolong. Raja itu lupa, tak diperingatkan. Kita menghadapi titah ucapan yang betul-betul Dari Tuhanku. Menegur kelemahan yang berlaku. Berpunca daripada kegagalan dalam peranan manusia. Disebut oleh permakna Allah Ta'ala. Walau asri innal insana lebih khusus illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa bis sabr demi masa semua manusia dalam kerugian malaikat mereka yang beriman mengerjakan amal yang saleh berpesan-pesan dengan kebenaran berpesan-pesan dengan kesabaran tiga perkara yang penting tiga aspek yang pertama iman akidah kepercayaan kepada Allah akhirat dosa dan pahala yang kedua, amal. Amal yang salah. Ketiga, berpesan nasihat tolong-menolong. Bermasyarakat madani. Yang melandaskan iman. Tiga aspek yang disebut oleh Al-Quran Al-Karim. Apa yang berlaku ialah nasihat yang tidak menyeluruh. Sabda Nabi Wasallam, SAW, adilun nasihat. Ugama itu nasihat. Sahabat tanya, liman untuk siapa? Sabda Nabi, Lillah, Lillah, Muslimin, Wa Ammatihin. Nasihat yang jadi kewajipan kepada, kepada kerana Allah dan Rasul, bagi raja, pemimpin-pemimpin, dan bagi orang awam, perlu melibatkan semua. Sekarang raja telah berturang, berturang. Nasihat kerajaan dalam masalah kemungkaran yang besar. Berlaku dalam negara kita, iaitu kemungkaran Rashwah merupakan satu dosa yang sangat besar dalam Islam. Disebut oleh Allah dalam Quran, disebut dalam Quran dosa besar. Man la ta'kulu ta amwalakum bainakum bil batil. Betul itu ialah hukum lupa perkara min amwal linas bil iswa antum ta'lamun. Surah Al-Baqarah ayat 188. Jangan sekali-kali kamu makan harta-harta kanak-kanak kamu dengan cara yang salah dengan cara kamu mendogok kepada pihak yang berkuasa, sebab makan hati orang lain dengan cara yang dosa, dalam keadaan kamu mengetahui. Apa yang berlaku pada hari ini, setelah ini laksana ikan buruk daripada kepala sampai ekor. Sangat dahsyat. Nabi telah menguraikan tindakan yang holistik. Sabri Nuzalam, La'anallahu rasi wal murtasi, wal ra'ish Allah Ta'ala melaknat orang yang bagi rasuah. Yang terima rasuah dan orang tengah. Ha? Sepatutnya tindakan diambil kepada tiga-tiga pihak. Diambil kepada pihak yang bagi rasuah. Pihak yang terima rasuah dan orang tengah. Apa yang berlaku ini tindakan kepada yang terima rasuah. Yang sogok tak dia bagi. Orang tengah tak dibagi. Ha? Kononnya tak dapat pertolongan jadi saksi dan sebagainya. Maka berlakulah kelemahan-kelemahan dalam tindakan undang-undang dan langkah yang diambil. kegagalan kegagalan itu ialah dalam pembangunan insan. Ha? Pembangunan insan, pembangunan manusia. Yang kedua, kelemahan undang-undang. Ketiga, kepimpinan yang lemah, payung yang bocor. Ini masalah yang kita hadapi. Pembangunan insan, manusia ini perlu dibina. Jasad dia, akal dia dan roh dia. Tiga aspek. Jasad, akal dan roh. Jasad ada makanan. Akal ada makanan. Ruh ada makanan. Makanan jasad ialah makanan biasa. Untuk menguatkan nafsu dan kemahuan dia. Ha? Makanan akal ilmu. Makanan ruh ialah beriman, akidah, dosa dan pahala. Ha? Di mana pemegang tak masuk, tak lengkap dalam semua perkara ini. Ha? Membangun manusia, bangun jasad yang melahirkan nafsu yang melonjok-lonjok sehingga tak ada iman, tak dikawal. Ha, ma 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 mahukan harta dengan sebanyak-banyaknya. Nabi sebut dalam hadis, manusia tak puas dengan harta, bukan satu bilion. Kalau dia beri satu lembah dengan emas, dia tak puas lagi, mahu satu lembah lagi. Beri satu lembah lagi, mahu satu lembah emas lagi. Sehingga masuk kubur. Alhamdulillah. Kamu lalai dengan banyak harta, sehingga kamu masuk kubur. Hamba usda. Nafsu yang melonjak ini menyebabkan rakus. Tak kira melibatkan semua pihak. Sengaja dari suah ini berlaku. Macam kisah. Dua ekor ke yang bina dengan pisang. Sungai suka dengan pisang. Ha, berebut pisang. Pisang sebiji. Jumpa dengan beruk. Beruk pun bina pisang juga. selesai masalah. Beruk pun selesai masalah. Dia patut pisang berat sebelah. Dia potong berat sebelah, dia potong masuk dalam mulut dia. Masuk dalam mulut buruk. Potong berat lagi masuk dalam mulut buruk. Potong masuk akhirnya tinggal kulit. Tinggal kulit lah. Habis dapat kat buruk. Boleh ke kera ni, kulit-kulit saja. Ini yang berlaku mengapa projek gagal. Bangunan hospital tak lulus. Beli senjata, senjata dah tak sampai. Beli senjata, senjata, hand. Kenapa? Duit habis tengah jalan. Dicantau oleh buruk-buruk yang dia geruk blok ini. Ha? Ada yang ambil 10% tengah jalan. Ambil 5% tengah jalan. Ambil berapa peratus tengah jalan. Ha? Menyebabkan akhirnya tak cukup. Menyebabkan nak beli bajet cukup. Bila dulu bajet tiap-tiap tahun cukup. Tapi bila sampai masa nak sana tak cukup. Ini, ini berlaku kelemahan-kelemahan. Kerana kita telah dikawal. Kalau ada iman tak boleh nak buat. benda macam ni yang kedua, kelemahan undang-undang. Undang-undang tak ada roh. Dalam Islam, bukan undang-undang dunia saja. Kalau lepas undang-undang dunia, dalam kubur dia kejar lagi. Air kiamat dia kejar lagi. Ha? Sehingga apa yang berlaku, undang-undang ini dalam dunia saja. Dia anggap rasuah dosa yang besar ini. Ha? Dosa besar dosa rasuah ini, lebih besar daripada dosa makanan haram lagi. Makanan haram untuk diri kita saja. Rasuah ini melibatkan Negara. Mereka umum. Lebih haram daripada makanan haram lagi. Kita kena sedar. Ah, ha? Tapi bila undang-undangnya tak kuat. Ha? Tak kuat. Bila dia anggap undang-undang ni dunia saja. Rasuah ini pada dunia. Tak kait dengan agama. Maka. Ha? Apa lagi? Dia ada ilmu. Ilmu tak ada iman pula. Lagi banyak ilmu pandai menipu. Banyak taktik macam-macam. Ah, ha? Ilmu tak beriman. Akan jadi macam tu. Ah, ha? Maka. Lepas undang-undang dunia, tak apa. Ha? Lepas tu buat umrah. Lagi banyak rasuah lagi acak kali umrah. Tak ada masalah. Ha, boleh hilang begitu. Dalam Islam tak hilang. Mesti kena ambil tindakan undang undang, Baru hilang rasa. Ha? Kalau tak ambil tindakan undang undang Akhirat kena lagi. Kalau dia sedar macam ni. Barulah. Dia tak boleh buat. Yang kedua pula undang-undangnya. Terpilih. Terpilih. Ha? Orang yang sokong kerajaan. Ha, diselamatkan yang tak sokong jaga kena. Ha? Menyebabkan payung kerajaan tu ha? bocor. Bocor. Ha? Akhirnya keadaan jadi pelindung pada orang rasuah. Nak selamat, sokong kerajaan. Kalau ha? tak sokong, ha? tak selamat. Jadi begitu. Ha? Dalam Islam, pemimpin perlu menjadi contoh dan model. Ha? Ulama mengatakan, An-Nas al-Adi ini menurut Pihak dan juga kerajaan ikut orang yang atas. Kalau atas tu jadi model, orang bawah akan ikut tu. Umur Abdul Aziz yang memerintah melakukan reformasi dalam masa dua tahun. Bukan dua pengah, dua tahun. Selesai masalah Abu Abdul Aziz ini. Dia bertindak terhadap isteri dia dulu yang dapat hadiah. Ha? Lepas itu bertindak terhadap keluarga yang terdekat dapat hadiah. Terhadap kroni yang dapat hadiah. Ha? Keikhlasan dia menyebabkan ha, pihak yang bawah ni jujur jadi model. Jadi reformasi ini tak perlu kepada dua pengal. Umar Razif buat dua tahun saja. Dua tahun baginda telah teracun dan keluarga dia sendiri. Tak apalah mati. Kan korban. Reformasi dalam masa dua tahun. Kalau letak jawatan dua pengal, bukan reformasi, reprokursi. Reprokursi, gilir kursi sajalah. Ah gilir jawatan. Lepas orang ini pegang pula, kalau tak laku reformasi yang menyeluruh, maka akan jadi rosak. Kemudian kita kena sedar, ini menyebabkan birokrasi di bawah itu. rakyat susah. Nak dapat satu-satu tanah, satu-satu rancangan, paksa pergi resuah di bawah. Habis Allah bukan macam Ha? Siapa bertahun bulan nak dapat tanah, nak luluh suatu pengorbanan dia. Ha? Jadi, parah dia punya kerja. Kemudian yang masalahnya ialah, pegawai-pegawai ini, tak buat ini. Nak betul terang. Tak mustahil pegawai jadi kami hitam. Tak mustahil jadi kami hitam. Ha, hok buruk-buruk ni selamat. Pegawai jadi kami hitam kan sembelihnya. Ha, dengan sebab itu saya meragui ha, uh, orang yang didahkan nama-nama pegawai-pegawai ni bukan tentera saja semua. Ha, semua jawatan didah ni mungkin ada buruk-buruk yang bersalah. Ha, pegawai ini dipaksa takut ke buruk ni terpaksa kena buat. Ha, maka berlakulah tindakan macam itu rupa. Jadi sepatutnya pemimpin perlu jadi model yang berani nak naik pangkat, orang betul-betul buat kerja. Saya tertarik, saya baca dalam satu kisah dalam media Indonesia, Sultan Hamengkubuwono Sultan Yogyakarta. Satu-satunya tuanku Sultan yang dikekalkan di Indonesia. Hamengkubuwono penuh dia pandu kereta, menyanggah arus salah undang-undang jalan raya, lalu seorang polis yang baru dapat kerja saman, Sultan. Saman Sultan dia tak kenal orang mau kerja tak kenal kaitan Sultan. Ha, dia saman Sultan, Sultan tak kata apa. Tiba-tiba Sultan pergi ke balai. Pergi ke balai, panggil ketua balai. Pergi ke balai, tunjuk ni surat saman ni. Ha, sila panggil hak pegawai yang saman saya ni. Ketua balai beritahu, kamu tak sedar ni, kamu saman ni Sultan. Ha, dia tak kenal. Takutnya dia habislah kena buang kerja. Bila dia pergi jumpa Sultan, Sultan kata naik kat mazhab dia. Kan dia berani. Ha? Dia berani daripada tindak. Tak ada aku. Ni tak. Kalau berawak macam ni, bagi penampau. Bagi penampau. Ha, naik marah. Ini. Ini tak boleh. Ini kena, sedar. Kena saya balik. masalahnya ialah kegagalan. Dalam pembangunan insan. ada... Ya, ada celahan. Eluan. Hulu Terengganu. Hulu Terengganu. Hulu Terengganu. Nanti kalau saya ada maksud, saya bagi. Okey, okay, masalah. Saya nak aku habis. Pengguna ihsan ni mesti mengaku acuan yang diatur oleh Allah Subhanahu taala. Nabi Muhammad sallallahu mengatur pengguna Islam ni mula-mula mengikut fitrah sifat menjadi jadi bayi kanak-kanak. Ha? Manusia dilahirkan ala fitrah Yulud dari fitrah dilahirkan dalam keadaan suci bersih. Kemudian pendidikan pelajar memwarnai kanak-kanak ini. Dan sebab itu, pada peringkat bayi ini, peringkat kanak-kanak kecil ini, hendaklah dia asuh fitrah dia dulu. Mula daripada makanan dia. Sebab itu, Islam menggalakkan susu ibu. Ha? Bukan susu tiruan. Susu ibu dulu. Sekarang ini apa yang berlaku, ibu duduk sibuk sangat bagi susu tiruan. Maka jadilah anak tiruan. Apa yang berlaku di Barat, hari ini anak-anak tak berdali pada ibu bapak. Ha? Sebab anak tiruan. Sehingga ada ibu bapa yang tulis surat wasiat bagi ke anjing. Hanya jaga. Ini sangat menyedihkan. Kerana sebab tu Nabi kata, Muru Allah bin Rasulullah bin Rasulullah bin Rasulullah bin Suruh anak kamu semayang umur tujuh tahun. Kemudian bila dia umur sepuluh, dia buat salah, pukul. Maknanya masa umur tujuh tahun, ajarkan parduain. Yang wajib hati-hati hati orang. Perkara agama, akhlak, moral, betul dan salah. Inilah masa umur tujuh tahun. Ha perekat bawah 7 tahun tu didik fitrah rumah dia dulu. 7 tahun barulah Nabi kata, ah ha, bagi fardhu ain, didikan wajib atas setiap orang. Bila 10 tahun barulah ajaran benda lebih besar yang lebih berkembang. Barulah ah ha, dia besar lagi barulah fardhu kifayah tugas dalam masyarakat. Jadi apa yang berlaku pada hari ini kita pisahkan pendidikan dengan pelajaran. Yang kedua tidak menyeluruh dalam pendidikan kita. Ini perlu perlu diambil langkah-langkah. Dunia sedang menghadapi kerosakan yang parah pada hari ini. Bukan sahaja peringkat uh, nasional, peringkat antarabangsa. Huh? Kita melihat bagaimana Amerika, sebuah negara demokrasi, dah jadi negara samseng. Huh? Negara samseng. Sir Ambrose Wallah nak ambil Greenland, nak ambil Kanada dan sebagainya. Huh? Demokrasi, pilihan raya dia yang sah. Pilihan raya orang lain tak sah. Padahal orang lain buat pilihan raya juga. Iran ada pilihan raya, Rusia ada pilihan raya. Ha, sama dia berhaya. Semua tak betul. Berhaya dia saja betul. Oleh kerana dia sangat nafsu nak pada harta, nak pada hasil. Hasil bumi, ha, berhasil hasil bumi tak cukup, rompok negeri lain. Balik pada zaman penjajahan. Balik. Ha, nak dudukan. Sehingga negara beluk barat daripada negara Eropah mengubah sikap terhadap ha, Amerika. Tak sokong. Ha. Malangnya Malaysia kita sudah diri daripada awal lagi. Ini sangat menunggu kita kan. Saya tidaklah ucapan saya, saya nanti mengatakan.